Dan kini kita saksikan pula para rakan pembawa pelakat imej syarikat bagi kontingen sektor swasta diselaraskan oleh Tenaga Nasional Berhad. Dan ini kita melihat 33 syarikat berkaitan kerajaan dan syarikat swasta membawa pelakat imej syarikat mereka. Yep. Saksikan juga di sini ya. Petronas, keluarga Malaysia Teguh Bersama. Ini yang kita nantikan. Kalau biasanya Petronas sangat tidak mengecewakanlah kebiasaan tiada tahun yang dibawanya. Betul. Okey, kenapa perlu adanya kontingen-kontingen juga perakan-perakan sebegini daripada pelbagai latar belakang? Kita raikan kalau tadi pun mungkin anda terlepas adalah atlet-atlet kebangsaan, Olimpik, Paralimpik semuanya disatukan di bawah dua bas, dan ini adalah kontingen-kontingen daripada pihak swasta dan juga JLC nak menunjukkan bahawa perpaduan penyatuan kita semua ini daripada pelbagai bidang dan juga aspek adalah sangat penting bagi memastikan bahawa Malaysia ini kekal untuk Teguh Bersama. Pastinya setiap syarikat swasta ini juga membentuk satu ekosistem ekonomi yang cukup kuat dan mantap bagi negara Malaysia. Ya. Walaupun kita melalui pandemik selepas 2 tahun, kita bangkit semula dalam masa tempoh yang agak memberangsangkan. Yep. Kita melihat kita memacu ke arah kata penyelarasan ekonomi untuk kembali ke normal dalam tempoh yang terdekat ini. Ya, okey. Ini antara yang dipaparkan sekarang ini sedang berdepan ataupun baru saja melepasi kotak diraja ataupun Royal Box kita, pentas utama adalah pelakon-pelakon tadi yang kita jemput ataupun kita perkenalkan, dan juga pada ketika ini adalah kontingen-kontingen daripada pihak GLC yang sangat menyokong kepada taburan ekonomi negara kita. Kepada kebangkitan, kepulihan ekonomi pada ketika ini sangat-sangat penting selepas daripada pandemik yang melanda seluruh dunia. Sekarang ini adalah waktunya untuk kita sama-sama mengembling dan juga bersama-sama. Okey, kontingen-kontingen GLC ini memang sangat meriahlah, mereka macam berlawan pula kereta berhias pada ketika ini, Sofia. Betul tu, kereta berhias yang mempunyai maskot masing-masing. Kalau anda ingin tahu, kami di Malaysia hari ini mempunyai satu posisi yang agak eksklusif. Kita berada di garisan permulaan. Jadi kita mendapat preview terlebih dahulu, lebih awal daripada yang lain untuk melihat siapakah ataupun agensi syarikat yang mana yang akan memasuki kawasan perarakan ini menuju ke pentas utama ataupun Royal Box. Ya, okey. Di sebelah kami ini adalah kontingen MDEC ataupun Malaysian Digital yang baru saja melalui dan sedang kecoh tau pada ketika ini, sebab mungkin belum melintasi pentas utama, tapi kami dah nampak dan juga melihat kepada visualnya, iaitu perarakan masuk antara ikon-ikon animasi seluruh negara tau. Wow. Semua yang kita dibesarkan dengan ikon-ikon ini. Ada keluang main pun ada. Anak-anak kecil melompat-lompat ketika ini, melau-lau menjerit-jerit kegembiraan mereka dapat didengar walaupun berada orang kata di seberang jalan daripada kita, Hanif. Inilah yang ditampilkan oleh setiap syarikat GLC ini ataupun syarikat swasta ini, menampilkan bukan sahaja bidang ekonomi tetapi juga daripada segi pembuatan filem, karakter animasi yang juga menjana pendapatan untuk negara. Syabas semua. Ya, okey, ini adalah antara kemeriahannya. Saya percaya yang mana tak sempat nak hadir boleh terus bersama dengan kami di Malaysia hari ini sepanjang siaran ini sampai jam 10.30 pagi untuk kami bawakan kepelbagaian warna-warni yang sedang berlangsung, yang sedang berada di Dataran Merdeka pada ketika ini. Sedang melintas kita adalah kontingen-kontingen yang sangat warna-warni ini, istimewa. Di depan warna lain, tengah warna lain, belakang pula warna lain. Dan menariknya, saya nak berikan pujian kepada rakyat Malaysia yang hadir, penonton-penonton yang hadir. Mereka ini walaupun mungkin ada yang bermalam di sini dari Ambang Merdeka semalam, masih lagi bertenaga ni, Sofia, kalahkan tenaga kita pula ni. Saya tidak boleh menafikan inilah semangat rakyat Malaysia yang hanya boleh ditunjukkan kepada anda, dapat dijelaskan dengan kata-kata kalaulah anda berada di sini. Inilah semangat yang kita raikan. Puluhan ribu rakyat Malaysia ketika ini daripada standpoint kita, Hanif, kita saksikan daripada satu hujung jalan ke hujung jalan. Dan pada ketika ini kita menyaksikan kontingen-kontingen yang cukup hebat, ya. Kereta elektrik dasar otomotif negara, selaras dengan dasar otomotif negara ini, MITI dan pemain industri bekerjasama bagi pembangunan penggunaan kenderaan elektrik di Malaysia, termasuk apa yang anda saksikan ketika ini, menampilkan komponen-komponen utama pemasangan dan dalam dan luar negara. Ya, okay. Yang antara model-modelnya, peserta
peserta-peserta kontinjen ini juga mereka melambai kepada kita semualah kan, dan itulah yang akan dibawakan. Dan sekarang ini sedang melintas bersama dengan kita adalah kontinjen daripada Milo, iaitu Milo merupakan minuman malt coklat berkhasiat yang terkemuka di Malaysia dengan rasa ikonik kegemaran ramai. Selama lebih 70 tahun, Milo telah membangun bersama Malaysia brand Milo yang digemari ramai yang telah dilengkapi dengan sistem panel solar yang menyumbang kepada kelestarian. Wah, wow, nampak tak kereta berhias Milo ini cukup ikonik. Siapa yang membesar minum Milo daripada truk ini, anda yeah, memang legenda. Ini yang kita saksikan di sini ya. Antara orang kata jenama yang cukup sinonim dengan rakyat Malaysia, Milo. Ya, yeah, okey. Dan yang seterusnya, kita juga ingin menampilkan Harvest Gourmet. Kalau anda ingin tahu, Harvest Gourmet menawarkan rangkaian produk yang 100% berasaskan tumbuhan, berkhasiat dan lazat. Diperbuat daripada bahan-bahan yang berkualiti dan paling penting sekali, buatan Malaysia. Nikmati Harvest Gourmet sebagai komitmen jangka panjang kepada masyarakat dan bumi kita yang tersayang.